proyek intervensi matematik murid PLAN telah dijalankan di Sekolah Kebangsaan Seri Mutiara. Program ini diadakan pada 20 Oktober 2024, melibatkan 20 orang guru inovator dan 22 orang juru latih utama. Program ini anjuran sektor pembelajaran unit bidang sains dan matematik pejabat pendidikan daerah Kinta Utara dengan kerjasama 12 sekolah. Tahniah. Saya merasmikan IS PLAN Intervensi Matematik Murid PLAN Anjuran Sektor Pembelajaran untuk daerah untuk kelompok 4. Sekian, terima kasih. Puan Zulaiha atas ucapan perasmian sebentar tadi. Hadirin hadirat yang dihormati, kini tibalah atur cara seterusnya iaitu pemberian sijil dan cenderamata kepada barisan jurulatih utama dan guru inovasi. Sehubungan itu, majlis mempersilakan Puan... Baik, Puan Nur Fariza binti Ahmad Sharif dari SK Seri Ampang. Dan barisan guru inovasi matematik, Puan Ashwini anak perempuan S. Balakrishnan dari SJKT Tanjung Rambutan. Puan Muhaida binti Abdul Rahman dari SK Cepo. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Puan Zulaiha binti Zulkifli atas kesudian menyempurnakan penyampaian cenderamata sebentar tadi. Hadirin sekalian, bunga seroja di atas bara jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Acara kita sampai ke penghujung, saya bagi pihak majlis mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua tetamu dan guru-guru yang sudi hadir pada pagi ini. Seandainya terdapat kehilafan dan kesalahan dari segi tutur kata, lenggok bicara atau renungan mata, 10 jari disusun, 1000 kemaafan dipohon. Sekian, terima kasih. We come together towards excellence. Pearl TV.